Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Singapura mengesahkan dua kes baru virus Zika dikesan berlaku di negara itu 3 hari lalu. Susulan itu, saringan kesihatan dilakukan di dua pintu masuk negara di bangunan Sultan Iskandar dan link kedua di Gelang Patah Johor. Menerusi kenyataan, Exco Kerajaan Negeri Johor, Dato' Ayub Rahmat berkata, klinik kesihatan dan doktor di Johor Bahru juga diminta mengesan kes disyaki Zika, terutamanya dalam kalangan mereka yang berulang-alik ke Singapura dengan simptom demam, sakit mata dan demam campak. Pencegahan serta kawalan vektor juga ditumpukan di lokaliti dan taman perumahan yang ramai penduduk berulang-alik ke Singapura. Pemantauan situasi Zika di Singapura diteruskan, berikutan terdapat 8 kes dilaporkan Republik itu.